Okay, assalamualaikum guys. How are you guys? Apa khabar today? Okay, actually sekarang dekat depan Tesco ni, Tesco besar Bista. Okay, here I have something that I really want to show you about this matter. Okay, sekarang I am the holding of the blue badge kat sini, bermakna saya ni OKU lah kan. Nak tahu, saya nak tunjuk betapa usefulnya kad ni dekat sini. Parking-parking dekat seluruh UK ni kan, untuk disable punya orang sangat banyak weh. Betul. Anda tak perlu risau, sangat banyak. Ni sekarang ni, kereta ni memang terletak di atas kotak parking OKU. Okey kan. Nanti saya tunjuk ada berapa banyak kotak ni setiap tempat, termasuk dekat London. Tapi dekat London ada certain tempat je you can park everywhere. Kan, dekat mana-mana pun boleh park. Tapi kat London tak banyak lah. Tapi kat luar-luar ni everywhere that you can park. Termasuklah dengan parking-parking disable. Okey, sekejap lagi saya tunjuk. Sekarang ni saya nak tunjuk ni parking-parking lot untuk disable sepanjang-panjang ni. Ni dia. Memang banyak guys. Daripada hujung ke hujung, ini memang sepanjang-panjangnya untuk orang disable punya parking. Tak apa, tak kisah. Orang sini tak, kalau siapa-siapa orang yang bukan disable yang tak ada badge tu, orang public ataupun orang awam akan tegur kat sini. Bukan sewenang-wenangnya boleh pakai lah kan. Dia tak sewenang-wenangnya boleh pakai. So inilah dia perbezaannya kat mana apa parking untuk disable sini memang banyak dan very convenient. Okay, you tomorrow. Okay, see you later guys. Bye bye.